Okay. Pertama sekali kita akan tutupkan power, cabut plug. Tanggalkan power adapter daripada soket dia. Okay, simpan dulu. Okay. So kita akan cabut bahagian piping soket ni. Cabut. Cabut keduanya sekali. Lepas tu kita akan buka cover filter. Pastikan dia keluar dan pastikan jangan tersentak cover ni, sebab dalam dia ada satu wire bersambung dengan kepala cover. Okay. Cabut wire daripada kepala. So cabut adapter untuk hose. Okay. Cabut dulu bahagian bawah ni, ada satu pin. Okey. Cabut pin. Buka clamp dia. Okey. Angkat controller ni ke atas. So akan ada controller lah. So pastikan bila angkat controller ni, pastikan o-ring ni ada. Jangan sampai o-ring ni jatuh ke dalam filter lah. Okay, pastikan o-ring ni ada. Okay, setelah kita cabut strainer ni, setelah kita cabut strainer ni, so kita akan letak pada untuk kita pegang. Okay, jangan terlalu ketat sebab takut controller ni akan pecah. Okay. So kena ada satu pipe wrench untuk buka bahagian ni. Okay. So bila dah buka, keluarkan bahagian ni yang rosak, ambil yang baru, pasukkan semula. Ketatkan pakai pipe wrench. Setelah selesai, so masukkan semula filter. Pastikan o-ring ada. Masukkan controller ke dalam. Tekan saja. Pastikan kepala controller dengan body rapat. So ambil semula clamp. Masukkan clamp ke dalam. Ambil pin. Okay, masukkan pin. Masukkan semula hose tadi. Ambil kepala. Ambil wire yang sepatutnya masuk, sambungkan.
selama dah okey. Masukkan semula ke dalam. Pastikan semua wire, pastikan semua wire masuk ke dalam. Masukkan kembali pipe yang telah soket pipe. Klik. Sambungkan semula dengan power point. Sambungkan ke plug dan on.